ready for the next battle. Round one. Fight. You! Stand here! KO. Round two. Fight. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Round five. Fight. KO. Round six. Fight. KO. Ya ampun, itu ABC lo 27%. Você está me dando sono. Oh, gara-gara itu kali menang. Round 1. Fight. Great. Round two. Fight. Cepetan jalannya. Tiba-tiba maju di belakang. Larinya kecepetan.
Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 5. Fight. KO. Gila, 250. 260. Gila, itu kan apaan? Gak dapat apa-apa loh. Buset, digoreng terus-terusan. Mau bapak awa apa? Awa itu gak dapat apa-apa. Hidup, piro, sel, juga. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Ya, round 4. Fight. KO. Round 5. Fight. Yeah. Kenapa sih aku bang? Apa? You win. Oke. Okay. I'm sorry. Round 1. Wah, rame ini. Fight. KO. Ah, kenapa sih kamu hukum gak jalan dari tadi mau diem? Fight. KO. Round 3. Fight. Oh.
Fight. Yeah.